Masanya telah tiba untuk kita bincangkan perkara-perkara raya pada masa yang akan datang. Mulai hari ini, balik nanti tambah pengundi, tambah ahli UMNO. Menteri. Ya? Relax, ajalah. Tak boleh. Kita mesti ada program politik wang. Because most bahagians have no money. So first time the party headquarters is giving each bahagian money. Where were you educated? You can't speak bahasa at all. Cakap orang putih, alright. Tok Rais. Cakaplah, cakap kebangsaan sikit. Kita mesti menjalankan beberapa ikhtiar. Kami akan ikhtiarkan supaya Malaysia bebas daripada... Rasuah! Ini apa ni? Biarlah! Supaya Malaysia bebas daripada budaya pornografi kanak-kanak. Ini bukan kerja kita lah kalau kita nak menang. Ni cadang ke soalan? Itu adalah tak logik. Tok Rais. Apa? Jadi saya sudah pun membuat perancangan yang agak teliti. Kita akan membuat satu pokok wang yang mampu menjana dream. Agaknya lebih kepada nak kamera saya yang ni cadang ke soalan. Hari ini saya tengok banyak rakan-rakan nak kongsi pengalaman. Saya nak cadang Ambiga jadi Perdana Menteri. Dengan itu kita boleh ada demonstrasi setiap hari di Dataran Merdeka. Abang tu tak sebut sini. Taklimat politik wang saya sebut. UMNO mesti sokong politik wang. Betul tak? Itulah seharusnya dipikirkan. Jadi inilah pemikiran baru kita. Ini kekuatan Barisan Nasional. Kita akan buat satu Perdana Menteri yang dapat melahirkan apa yang dikatakan bonus. Saya pun dapat bonus. Jadi sekarang ni dia bagi duit kepada NGO. Ya, setiap NGO mesti sokong kita. Kita bayar RM500. Tak jadi. Rugilah kita. Berapa? Bagi duit sikit-sikit cukup lah. Berapa? 10. Don't confess. She's all there. She lends a killer arm and she jar of military academy in Sunga Prakham. Wong to learn that they want Mr. Gabriel. Itu ini bukan forumnya untuk kita bincangkan, tak dibincangkan pun. It's hard to go to understand. Enough on that subject. Any other thing? Dato' Sri. Yeah? Lembu. Semua orang tahu.